Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya, Dr. Said Ayub Said Mustafa, akan membincangkan satu topik yang mungkin anda anggapkan tidak penting, iaitu tekanan darah tinggi. Ramai, iaitu 5.5 juta rakyat Malaysia mengalami masalah tekanan darah tinggi di luar sana. Dan jika tidak dikawal, sebenarnya darah tinggi ini dapat menyebabkan masalah sakit jantung, masalah strok ataupun penyumbatan saluran darah, termasuklah buta mata dan rosak buah pinggang. Baik, di sini saya akan tunjukkan 3 cara bagaimana saya cuba memformulasikan kaedah untuk anda mengatasi masalah sakit tekanan darah tinggi tersebut. Pertama, ialah untuk mengurangkan penyumbatan yang berlaku di dalam saluran darah, iaitu dengan menurunkan kolesterol. So, di sini kita meningkatkan kolesterol baik untuk mencuci saluran darah yang telah tersumbat dan mengurangkan kolesterol jahat, iaitu low density lipoprotein, supaya saluran darah tidak lagi akan disumbat oleh kolesterol ataupun lemak yang jahat. Kaedah kedua ialah dengan mengembangkan saluran darah, iaitu apa yang dipanggil sebagai vasodilatasi. Dan kaedah ketiga ialah untuk mengatasi keradangan yang juga boleh menyempitkan saluran darah. So, bagaimana anda boleh mencapai seluruh kaedah ini bagi membantu mengurangkan tekanan darah anda? Sebenarnya, kita telah dianugerahkan dengan kuasa fitonutrisi, iaitu zat-zat yang begitu sempurna ciptaan Allah SWT untuk kita gunakan dalam memperbaiki tekanan darah yang semuanya saya formulasikan di dalam satu produk dihasilkan oleh SKB, namanya SKB Vitex. Dan kandungan SKB Vitex ini sebenarnya bukan saja boleh membantu menurunkan tekanan darah, tetapi juga boleh mengawal masalah 3 serangkaian, termasuk mengurangkan kolesterol serta mengawal paras kuda, mencegah kencing manis, insyaAllah.